See? Out!
score. Oh! Save! How? How? Oh! How? Ball. Oh! Ball. Strike.
Strike! Strike! Out! Ball! Strike! Foul! Four. Out!
Ball. Save. Four. How? Four. Strike. Out. Strike. Four. Strike! Boy. Oh!
Boy. Out. Safe. Safe. Double.
the right. Oh! Four. Oh!
Boy.
Boy. Boy. Strike. Strike. Boy. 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 Strike. Boy. See? Boy. Boy. Thank you.